Bacaan yang kelima adalah bacaan yang perlu kita buat untuk diri kita, untuk isteri kita, untuk suami kita, untuk anak-anak kita mengambil sunnah yang Nabi buat bacaan ini untuk cucunya Hasan dan Husin. Iaitulah daripada Ibnu Abbas radhiyallahu taala an berkata bahawa Rasulullah yu'awwidzul Hasan wal Husain melindungi Hus Hasan dan Husin dengan satu bacaan. Fayaqul ha, ini bacaan dia boleh nampak depan? Okey. Dia hampir dengan yang pertama tadi tapi ada lain sikit. U'idzukuma. <tuh tuh> U'idzukuma <tuh tuh> ya idalah di atas tata bahasa aku meminta lindung kepada kamu berdua. Ha, ini kena faham dia punya yang starting tu je berubah. Kita nak tunjukkan pada siapa starting dia berubah. U'idzukuma <tuh tuh> kalau saya minta pada Allah untuk lindungi dua kamu. Tapi kalau saya minta Allah lindungi dia suami u'idhuka kepada engkau kalau dia u'idhuhu u'idhuha u'idhuhu kalau kalau perempuan u'idhuha kalau mereka u'idhuhum eh? maka aku minta pelindungan daripadamu ya Allah untuk mereka hitamah sekali lagi dengan kalimah Allah yang sempurna min kulli syaitanin waham daripada segala jenis syaitan dan juga binatang. Binatang-binatang bisa. Binatang-binatang bisa, serangga, kala, jengking, labah-labah dan seumpamanya masuk semua sekali. Wa min kulli ainin lamah dan daripada setiap ain yang membawa sakit. Ha, jadi kita nak bincang sikit ain ni apa benda ni tuan-tuan? Nurul ain ke apa benda ni? Ya, ain ni bukan mata. Ain ni tuan-tuan dan puan-puan adalah disepakati oleh para ulama adalah benda yang benar. Al ain dalam hadis Nabi al ainu haqqun walau kana syai'un sabiqul qadar la sabaqathul ain. Benda penyakit yang datang daripada ain iaitu daripada mata adalah benda yang benar. Kalau ada sesuatu benda yang boleh mendahului qadar maka ain akan mendahului qadar. Wa idza taghsaltum faghsilu. Kalau kamu diminta mandi maka mandi. Faham tak apa? Kita cerita lagi. Hadis sahih riwayat Muslim. Hadis ini yang pertama nak cerita bukanlah maknanya kata para alim ulama antaranya Imam An-Nawawi kata apa nama, tu, um, apa nama tu apa nama tu apa nama tu ramai lagi tuan-tuan eh saya tak ingat Khattabi dan seumpamanya Al-Qurtubi pun sebut saya dah rujuk eh mereka mengatakan bahawa hadis ini bukan nak bagi maksud ain ni boleh mendahului qadar tapi maksud dia nak beritahukan ini adalah mubalaghah mubalaghah maksudnya Rasulullah nak bagi stres tak tekankan betul-betul bahawa ain itu boleh berlaku So, soalannya macam inilah kalau kau tipu aku, aku cari kau sampai lubang cacing. Kita akan pergi cari kat lubang cacing ke? Tak. Ini bahasa Arab punya style. Balarah dia. Balarah. Kalau balarah orang Melayu, kau jangan ingat kau boleh lepas. Kau hilang, kau tak bayar. Aku sampai ke pintu langit ketujuh aku cari kau. bukanlah betul-betul kita nak boleh pergi. Makna nak cerita mubalarah. Nak cerita sungguh-sungguh. Hmm, Maka itulah dia hadis ini punya konteks. Bukan dia tak ada siapa yang boleh mendahului kadar Allah. Semua dalam ilmu Allah dalam kadar Allah. Nabi sebut ni dalam konteks gaya bahasa balaghah nak sebut ain itu benar. Baik. Jadi Rasulullah juga mengatakan dalam hadis sahih Muslim sahabat Nabi katakan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam an astarqi minal ain. Rasulullah menyuruh aku untuk berjampi daripada terkena ain. Maka Ain ini apa bendanya tuan-tuan Ain ni tuan-tuan Dia datang daripada mata Dia hampir sama Adik-beradik hasad dengki Tapi dia beza dengan hasad dengki Hasad dengki lahir daripada Orang yang hati yang jahat Maka dia tengok Orang ada nikmat Dia rasa nak hilangkan orang tu punya nikmat Ain dia tak macam tu Ain dia boleh datang daripada orang yang jahat Dan boleh datang daripada orang yang soleh dia boleh datang dengan orang yang salih Dia tengok satu orang salih yang lain Dia rasa hasad dengki Dia punya asas dia Jahat, buruk, nak jatuhkan Benci Ain Dia boleh datang dengan niat Baik, kagum, hebat Sanjung Itu Ain Ingat eh So Ain ni bila kita tengok seseorang Kita rasa Uy, kagum Oh hebat Kita mengkagumi dia itu Boleh menyebabkan dia sakit Faham tak? Berlaku pada zaman Nabi SAW Seorang sahabat yang berperang dalam perang badar Maknanya orang hebat Yang bernama Amir bin Rabi'ah Amir bin Rabi'ah ni satu hari dia tengah bergerak Dia ternampak seorang sahabat lain yang bernama Sahal bin Hunaif Sahal bin Hunaif ni tengah mandi Dia pakai pakai, pakai kain, kain basahan lah Tapi Amir bin Rabi'ah ternampak Sahal bin Hunaif mandi Dan dia ternampak kulit perut dia dan dia terkagum uish handsome ya uish kulit dia tak pernah aku nampak ada anak dara yang kulit macam ni hebat betul ada orang lelaki kulit macam ni mana kulit dia cukup zat cukup vitamin agaknya dia terkagum dan terkagum tu terkagum hebat masa tu juga apa berlaku pada sahal tiba-tiba sahal rebah ha, jangan main tiba-tiba sahal bin hunaif rebah jatuh pengsan time tu juga fuh kuat sungguh ni Amir ni kekaguman dia menyebabkan orang boleh pengsan ya yeah? bila pengsan sahabat-sahabat kelang kabut ambil usung bawa, bawa si sahal ni bawa jumpa Nabi maka Nabi pun tanya ada siapa-siapa yang menjadi penyebab ke ni maka semua senyap kemudian Amir pun berkata orang orang kata ya, tadi kami nampak Amir dok tengok dia Amir dok tengok dia lebih-lebih maka Nabi pun cakap Alama ahadukum akhah Adakah kamu nak bunuh saudara kamu? Nampak? Yang main ni kesan dia tuan-tuan Adakah kamu nak bunuh saudara kamu? Nabi kata, Nabi kata Hala iza ra'aita ma yu'jibuka barakta Ketahuilah Kalau kamu nampak apa yang kamu kagumi Apa yang kamu sukai Apa yang kamu rasa sanjungi Segeralah mengucapkan Barakallahu fiqh Barakallahu tabarakallah. Boleh faham? Maknanya barulah tak berlaku ain. Kalau kita nampak sesuatu yang kita suka pada orang, pada baby, pada kanak-kanak, pada isteri kita, pada suami kita, malah pada diri kita. Ain tu bukan daripada orang je tuan, daripada diri kita. Tengok cermin, oi. Macam syaruhan aku ni kan. Pok jatuh terbalik sekali. Sebab apa ni? Ain diri sendiri. Ain di isteri boleh berlaku Dan isteri yang kagum sangat suami Tengok suamiku hu hebat eh? Isteri ku kalah Ashura Rai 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 Apa nama dia? Tak ingat nama dia pening kepala nama si Bollywood ni orang ni Ashura Rai Rai Apa? Tak kerti sebut Mana sebut? Eh? Uh, macam Miss World lah isteri aku ni Boom Pengsan isteri dia Boleh jadi itu Suami boleh ain isteri Isteri boleh ain suami Anak boleh kena sakit sebab bapak Ui, comelnya anak aku Tak sangka aku ni Genetic handsome Pengsan anak, -anak. Ha, Mak bapak besar pasal ha, uh, Jangan mami, itu Ain Dia bukan niat jahat Tak, niat kagum Niat sanjung Maka nak supaya tak berlaku Ain Segeralah Tabarakallah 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 Barakallah Nampak satu Ataupun dalam hadis da'if Satu lagi sebut Sebutlah Masya Allah La quwata illa billah Masya Allah qawla ha, la hawla wa la quwata illa billah itu hadis dhaif hadis yang sahihnya tadi tabarakallah barakallah ingat tuan, -tuan? so ain disebutkan oleh ibnu jauzi rahimahullah al ain nazarun bi istihsan ain boleh jadi satu pandang, satu pandangan mata manusia niat baik tapi ada ditecampur sikit hasad eh kalau adalah orang itu yang melihat itu ada buruk dalam jiwa dia Kazawati semua maka penglihatan dia itu macam racun. Ha, jadi tuan-tuan tengok saya ni saya kena tepis ni pakai ayat-ayat saya tadi tu. Kalau tidak saya pun bum. <laughs> ha? Ah tuan-tuan jangan main-main. Ya. Maka fa fi apa nama tu ah uh, uh, maka dalam kitab Kashful uh, uh, min hadis sahihain Maka Ibnu Jawzi menyebutkan bahawa dia boleh beri efek sakit pada orang itu. Ya. Baik, kemudian saya nak cerita sikit lagi bahawa ain juga boleh berlaku kepada orang kafir. Orang kafir lihat orang Islam boleh berlaku ain. Orang Islam tengok orang kafir boleh berlaku ain. Dan boleh berlaku pada gambar. Dan boleh berlaku pada tak ada gambar. Ha, ni kita kata, -kata pelaku kamu eh, sebab tu ustaz kita jangan letak gambar kat Facebook. Ya, eh? tapi nak cerita tuan-tuan, ain boleh berlaku tanpa perlu ada gambar di Facebook. Tuan-tuan tulis buku, buku tuan-tuan dikagumi. Uh hebat betul ni siapa penulis ni? Penulis ni adalah si Polan bin si Polan. Si Polan ni mesti begini. Macam Fahri ni dalam kitab ayat-ayat cinta ni tuan-tuan kan. Maka kita pun bayangkan penulis tu sakit. Kata para alim ulama boleh berlaku marah orang buta kalau kita kata eh guru ni hebatlah orang buta tanya siapa macam mana rupa dia rupa dia gini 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 orang buta tu pun bayangkan kita penceramah dia begini dia pun kagum oh mesti hebat ni sakit orang tu ain boleh berlaku dengan tak melihat boleh berlaku dengan hanya description boleh so ini kesimpulan dia tuan-tuan tak payah nak ceritalah oh maknanya kita tak boleh putak gambar banyak ni, video tak boleh tangkap ni tak ada tak, tak, semua itu bukan solution solutionnya adalah dengan berubat dan meletak pendinding, apakah cara berubat yang berlaku di depan Nabi ni, bila Sahail bin Hunayf ini jatuh, maka Nabi pun tanya, Amir bin Rabi'ah pun mengaku maknanya dia dah, dia, dia tengok lebih sangat tadi ya, maka Rasulullah suruh apa Amir pergi basuh tangan Amir pun segera basuh muka Basuh tangan Basuh kaki Basuh bahagian dalam dia sikit Bukan kemaluan dia Tapi bahagian dalam Bekas air tu Dia ambil Dia bandikan Sahal bin Hunaif Lalukan air di belakang dia Terus dia sedar balik ha, Jadi para alim ulama Telah pun menyatakan Kalau sesiapa kena air Ubat dia Kena panggil orang yang penyebab utama ha, Ini susah tuan-tuan macam mana nak tahu kalau ramai-ramai ni siapa yang menyebabkan saya batuk ni? <laughs> Contohnya kan, batuk ni air lah ni gua agaknya. Ya, yeah? batuk yang tak ada ubat batuk yang boleh mengelokkan. Tak tahu siapa. Ha, tapi kalau tahu orang yang menyebab tu mandi, bekas mandi dia basuh badan orang yang sakit tu lap ataupun wuduk dia basuh. Ha, tapi kalau ada orang kata kencing dan najis dia makan, itu jangan, itu mengarut. Itu ada saya dengar juga adalah kitab yang menyebut kekarutan itu ya itulah dia ain maka nak elak daripada ain berlaku tadilah adalah caranya bukan maknanya tak masuk gambar ke semua akan berlaku tak ada gambar pun boleh kena dan tak payah fikir orang luar isteri kita boleh sebabkan kita kena ain suami kita boleh sebabkan kita kena ain dan tak payah kata gambar baby jangan masuk banyak-banyak dalam facebook nanti kena ain tak payah orang luar Mak bapaknya yang sendiri yang kagum sangat dengan anak dia Boleh mengenakan anak dia kepada Ain Ain ni dalam bentuk apa? Disebut dalam hadis Nabi Bahawa Ain antaranya kalau dia pergi tempat tinggi Dia akan tergelincir Faham? Kalau orang kena Ain Dia berada di tempat tinggi Dia terasa nak jatuh Dan dia jatuh Sebab Ain orang punya pasal Dan disebut dalam satu hadis lagi Nabi kata bahawa Satu per umatku mati kerana Ain Ha jangan main. Satu pertiga daripada umat aku meninggal dunia masuk kubur kerana ain ini. Ha mana ceritanya besar benda ni dan perlu ada pendinding kita dengan segera. So segeralah ajar anak kita dan diri kita setiap pagi dan petang membaca doa yang kita ajar tadi yang Nabi sebutkan kepada Hasan dan Hussein A'udzubika. Untuk kalau untuk diri kita sendiri, a'udzubikalimatillahi tammati min syarri ma khalaq wa min kulli syaitanin wahama wa min kulli ainin lamah ya jangan lupa untuk membaca itulah yang kemudian nabi kata hakadha kana abi ibrahim yuawidu ismaila wa ishaq begitulah cara nabi ibrahim melindungi nabi ismail dan nabi ishaq alaihi musallam